Okay, so for today's video, I akan bawa you all semua naik flight dengan I, and kita akan unboxing joeypillow ni sama-sama. So, kalau nak tahu apa rupa joeypillow ni, jom. Sebelum tu, make sure pergi bawah subscribe channel dulu, okay? Apa yang dapat hari ni? Ada member baru akan join katil ni lepas ni, and I tak sabar nak buka ini. Sebenarnya daripada Joey mattress juga ya hari tu, sama I pernah buat, tapi kali ni dia keluarkan satu pillow yang paling bagusnya I sukalah. Every time kalau dia post, dia akan wrap bagus macam ni. Nampak tak? I suka gila. I pun tak sabar nak unboxing joeypillow ni. Jom kita unboxing. So, tengok kat sini ada tulis proudly made in Malaysia, 100% natural latex, no harmful chemical, and that included ticket to sweet dream. Wow. This one paling best sekali dengar dia. And then dia datang kotak dia macam ni. Kat sini dia ada tulis dia punya website lah, joeymattress.com. And I paling suka sekali sebab apa? Dia tulis kat sini joeypillow, and dia ada yang cloud-cloud ni. Cute gila, okay? So, kita akan unboxing and buka kotak ni sekarang. We are going on a trip. Cute gila, okay? Siap dengan dia punya cloud ni kecil, besar-besar. Okay, yang ini yang paling cute sekali. Sebab apa? Dalam dia ada bagi macam flight ticket, yang mana dia tulis kat sini Joey Mattress Airline First Class Boarding Pass. Siap ada dia punya QR code lagi semua. So yang I dapat ni seat dia 30A. So jangan ambil di tempat duduk I, okay? First class. Yang best ni dia siap tulis apa tau? From awake to asleep. Okay, dia punya flight MY5639. So cute, and I rasa macam kreatif gila sebab dia kasih benda macam ni. I suka. Definitely I akan simpan tiket ni. Oh, okay. Sebenarnya flight ticket ni untuk kita letak kat pintu lah. Kita macam tak nak orang kacau, kita boleh gantung kat pintu tombol dia tu. Kita boleh potong. Bila orang lalu baca do not disturb, net in progress. Tada! Wow! Kita buka yang ni dulu. First, apa yang paling I suka, bouncy gila, okay? Nampak tak? And I rasa material dia sama juga macam Joey mattress punya yang atas tu. Okay, I rasa I tak perlu lagi perkenalkan our local product Joey ni. Memang jugalah I punya viewer yang message and then DM tanya I punya experience lepas dah berapa lama pakai yang Joey mattress sebelum ni. And something I perlu bagi tahu you all, Joey mattress banyak ubah kehidupan I. Especially bila zaman-zaman masa I kerja dulu, I selalu sakit belakang tau. Sebab apa? I selalu drive sana sini kan. But after I pakai Joey mattress, I punya belakang dah tak sakit lagi dah. And I tak terkejut pun sebenarnya kalau diorang keluarkan dengan produk-produk baru. Sebab apa? I tahu diorang akan sentiasa upgrade dengan produk diorang. Yang I tahulah buat setakat ni, diorang akan keluarkan mattress protector Bantal yang I nak try ni hari ni. So bila I tahu diorang keluar dengan dua produk baru ni, I memang bagi harapan yang tinggi lah. Sebab apa I cakap macam tu? You bayangkanlah, diorang nak keluarkan satu pillow pun diorang gunakan masa hampir 2 tahun untuk buat research. So diorang dapat keluarkan dengan satu produk yang sangat-sangat bagus and sangat berkesan untuk kita. Wow kan? Wow, memang wow sangat-sangat. Okay, first kali I nak cerita pasal joeypillow ni. Joeypillow ni sebenarnya dia katakan satu pillow yang mana dia sesuai untuk semua orang. Sebab apa diorang tahu? Diorang cipta benda ni sesuai, tak kira you badan jenis macam mana, ataupun you jenis leher panjang ke, bahu terlebar ke, apa ke, you akan sesuai tidur atas dia. Okay, macam you all tengok tadi I dah buat unboxing. Joeypillow ni datang dengan satu saiz je, yang mana dia ni panjang dia 62cm, lebar 42cm. Okay lah, tak ada berat sangat sebenarnya. Kalau you all tengok pada sini, dia ada dua ketinggian tau. Satu yang belah sini and satu lagi yang belah sini. Kalau tak silap I, dia ni 12cm and dia ni 10cm. Mesti kita tertanya kenapa adanya curve ni. Sebab apa tau?
kebanyakan lah orang Malaysia ni ada yang jenis bahu bidang, ada yang jenis bahu kecil macam bahu I jenis besar tau. So usually I perlukan pillow yang lebih tinggi untuk tampung I punya bahu ni and tulang belakang. Keduanya, dia ni dibuat daripada latex yang terbaik and digunakan getah daripada Malaysia yang terbaik. Kalau you nak tahu pun, getah kat Malaysia ni sebenarnya antara yang terbaik kat dunia. Even kita eksport keluar tau. Sebab apa orang luar hargai sangat kita punya getah. Okay, sebelum kita pergi jauh lagi, I nak cerita dulu pasal dia punya material yang ada kat depan ni. I rasa dia ni hampir sama ataupun sama dengan yang Joey mattress I pernah pakai tu. Sebab apa? Dia punya feel tu memang lembut, dia sama. Bila pegang je, you dah boleh rasa dia ni sejuk. Sebab apa? Sekarang I tengah buka aircon. So, dia rasa sejuk kat depan ni tau. Bagusnya sebab apa? Kain yang macam ni, dia breathable. Tak kira lah cuaca panas ke, cuaca sejuk ke, you tak akan rasa macam tidur tu berpeluh-peluh. Material dia campuran antara viscose dengan polyester. Yang ketiga, dia ni akan tolong untuk orang yang biasanya ada macam masalah tengkuk sakit bila tidur. Kalau nak tahu, Joey pillow ni digunakan 100% natural latex. Disebabkan diorang gunakan latex yang terbaik. So, latex ni ada kutubatan ataupun senang I cakap density lah yang sangat-sangat sesuai dengan kita punya tengkuk, kita punya leher and tulang belakang. So, dengan kebaikan and dia punya kualiti tu, I rasa harga dia sangat-sangat berpatutan dah. Yang kelima, dia ni ada instant supportive rebounds. Yang mana dia tak kira lah macam you berubah cara tidur, tiba-tiba daripada melentang, mengering ke apa kan. Dia akan ikut you punya body tu and latex ni akan bounce balik ke bentuk asal dia. That's why kenapa pillow ni boleh tahan bertahun-tahun. And satu benda yang I tahu concern kita lah every time kita nak beli pillow ni, sama ada dia ni mite free ataupun tak. Jangan risau, sebab apa? Joey mattress ni dia dah rawat dia punya produk ataupun latex ni yang menyebabkan mite tu tak boleh ada kat sini. And satu benda lah yang I nak bagi tahu you all, bila I sebut latex tadi mesti ada yang macam trigger kan. I ni ada allergic pada latex, betul ke I boleh pakai benda ni? Okay, latex tu sebenarnya bila you allergic, dia bukannya you allergic pada latex tu, tapi protein pada latex tu. And Joey pillow ni dia dah buang semua protein tu and dia hanya tinggalkan latex yang terbaik je kat diorang punya pillow ni. Let's say, tiba-tiba tak okay pula kan tangan you kan. Joey pillow ni dia akan ada 100% refund. So for me, kalau you all yang tengok video ni ada masalah macam biasanya tengkuk sakit, yang mana antara penyebab dia is you all salah bantal ataupun salah tidur ke apa kan, I sangat-sangat recommend untuk you all try Joey pillow ni. Okay, I akan tukar bantal I yang biasa I pakai ni ke yang ni. Sebab apa kadang-kadang concern kita, dia punya sarung bantal tu tak muat kan. Apa lembut sangat-sangat. Tak pernah jumpa bantal yang lembut macam ni. Dia bukan lembut yang lembik tau, tapi dia lembut yang macam ada bouncing tu. Okay, contoh kalau macam you nak masuk dalam sarung bantal pun dia senang. Sebab apa? Dia senang nak lipat untuk masuk kan. Kadang-kadang ada jenis bantal macam keras gila kan, but this one tak. So, I tak sabar nak try benda ni and tidur dengan bantal ni malam ni. And I akan bagi tahu you all nanti macam mana experience I lepas tu. I akan update pada you all nanti, maybe dalam I punya Instagram, apa I punya experience pakai bantal ni. Bantal dengan pillow protector ni, diorang akan ada jual kat diorang punya website start daripada 17 ke 18 hari bulan ni. I akan letak link dia semua kat bawah nanti. You all boleh tekan terus link tu and beli daripada situ terus. Tadi I try baring sekejap pun, I rasa macam tengkuk I selesa gila. Definitely, I akan tambah satu lagi. Sebab apa sekarang I ada satu je, I akan tambah satu lagi untuk letak kat bilik I. And confirm juga, I akan beli diorang punya Joey mattress protector. Sebab apa? Bila I dah try dua produk daripada Joey ni, I memang sangat-sangat berkeyakinan yang diorang akan keluarkan produk-produk yang berkualiti je. So that's all yang I nak share dengan you all pasal Joey produk ni. I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, share. Jangan lupa subscribe lagi. Until my next video, I love you all. Dah mak? Sambung tidur. Sambung tidur. Aduh, mana? Sedap tak mak tidur atas ni? Sedap kan? Mak, jomlah kata nak keluar. Dah tak boleh bangun. Dalam pun.